Hello guys, welcome back to my channel. For the summer kat channel ku. Hai, nama aku Tasha. For the summer kat channel ku. Welcome back to you. So hari ini aku nak vlogging. Kita akan beli barang hadiah untuk giveaway yang pernah aku buat dulu aku tak tahu bila. So sekarang aku on the way nak pergi Mr. DIY, nak pergi cari barang tu lah, nak pergi cari hadiah tu. Lepas tu kita akan pergi berkelah di pantai. So aku buat apa sesama dengan aku hari ni. Aku dengan Helmi. Hai Yang. Saya dengan Cik Tunang. Ya, kita dah sampai Mr. DIY guys. Kita beli. Sekarang kita nak cari. Berapa nak ni tak? Kita siap dah beli barang untuk dia. Kita kena tambah sikit. Tak tahu nak beli apa. Tengok buku Venus. So cute. Dia ni lah untuk dia. Wish all the best, wish for you. Sikit. Dia bag. Tak tahu nak beli lah sama ada yang ni ataupun this one. So cute. Hello Zira Ronano. Zira Ronano. Tu cute ni oh. Yang ni dah. Lagi. Dah siap. Pulau Pinang. Sekarang kita on the way. Kita dah settle dah beli barang kat Mr. DIY. Nanti balik baru kita akan buat sama-sama packing box untuk giveaway tu. Sekarang kita nak pergi pantai Asan. Asan nama dia apa? Pantai. Settle dari pantai. Dah nak pergi pantai. This is my outfit for today. My outfit for today from Lovito. So pretty guys. This one from Mr. DIY. Kita tengah hiking. Nak naik pantai Asan. Dia kena hiking. Aku tak tahu lah sunset tengok aku ke aku tengok sunset. Dan lagi. Dia suka menyakitkan otak aku lah. Ha ni? My outfit. Bukan hiking ni. Aku tak tahu saat kita nak balik macam mana Abi. Bismillahirrahmanirrahim. Baca bismillah tak Abi. Okay. Jom pergi ke Abi? Jom pergi ke? Okay, kita dah nak sampai. No, depan ni. Jom. Kita bukan apa pun nak main. Kat bawah tu, tengok. Tak gamak sini dululah. Oh, tak payah lah. Okay, tak payah lah. Cantik kita. Ni begini. Allah. Cantik tak kasut. Kau mana boleh dibawa ni? Pihak atas macam tu ya. Habis, mana sini? Tu, ni semua ada baca set. Tara, ni kami. Lagi. Aduh. Mesti semua orang macam pelik. Kita semua nak balik dah. Kenapa mereka ni baru nak balik? Siap bawa beg banyak buat tu. Dia ada homestay. Kita patut duduk homestay lah Bapa. Apa kita kahwin lah. Sekarang tak kahwin lagi kau. Jadi duduk. Bahaya. Takut. Ni nak sampai dah guys. Oh my god. Ramai orang semayang. Aduh. Oh my god. Oh my. Wow, so pretty. Pasal kita hiking nak rasa macam tak ada orang. Bila turun je kat sini, oi ramai orang. Risau Tadi kami ada singgah beli McD. Oh my god, ada orang malu. Kebal.
Cepat dekat gamak dulu first. Okey, kau mana ni apa? Tengok sini. So cantik. Cantik ni guys. Ini tak ada lampu ni kalau malam gelap pun. Masuk. Ah, so pretty. Cantik. Ah. Ni real lah cantik gila nak mampus. Dah malam dah guys. Nanti apa? Hi guys, hello. So hari ni next day-nya, taklah next sangat. 2 hari selepas. Gitu. So sekarang aku dah beli all the stuff from Eco Shop. Eco Shop pula kat Mr. DIY untuk barang-barang giveaway tu. So sekarang kita akan pack the hadiah together. But aku tak nak kotak. Kotak tu ada tapi kotak tu macam buruk sangat lah. Aku kena tanya my mum dulu kok my mum ada kotak lebih. Nanti kita boleh pack that hadiah. Tak ada apa pun yang special sangat lah. Cuma aku tambah macam a few item macam bag, makanan, coklat untuk aku bagi kat that person lah. So wait a minute, aku bertanya my mum jap kalau mama ada kotak. Sorry lah kalau hampa tengok aku pakai baju sama, turun sama. Sebab aku baru habis shoot video Mr. DIY. And then aku terus straight buat video ni. Sambung baliklah video ni kan. Nanti kan tanya pula mana pula apa tu packing giftbox tu kan lagi chill. Aku tengah fikir nak pakai kotak buah. Kalau nak pakai kotak yang tu, yang hari tu aku tunjuk tu kan, yang macam kotak Shopee tu, tengah hari tu buka. Tak nak pakai kotak buah. Pakai je lah kotak Shopee ni. Sebab kotak ni pun walaupun dia buruk, tapi yang penting hadiah dia tu tak buruk. Faham? Aku sorry atas ni aku suka bergantung baju. Baju tu aku pakai untuk shoot video. So aku pakai sekali beberapa minit, lepas tu terus buang. Macam tu lah cerita dia. So aku gantung lah. Nanti aku lipat. Aku nak lap dulu kotak ni. So cute. Tapi kotak. Kotak ni. Kesian je kotak. Alamak. So cute. I hope you happy, okay, bila you dapat this gift box. Confirm lah awak tengok video ni kan. Awak patut berbahagia ya. Awak terpilih. Awak calon terpilih. So aku nak sekejap. Nak ketuk-ketuk kotak. Nak lap-lap kotak ni dulu first. And then kita akan kemas. Okay. Okay, hi guys. Sorry, selok tidur. Okay, kotak ni memang kotak weh. Sumpah kotak. Kita akan lap lah. Nak lap je. Sorry ya, siapa yang dapat ni. Kotak ni awak buang lah ya. Walaupun kotak ni tak cantik, tapi saya ikhlas nak bagi kat awak. Tak tahu awak yang dapat ni tak tengok apa video saya. Macam mana tu? Dalam dia still okay. Okay, patungnya. Kesian lah awak ni. Oh my god, tak muat lah pula. Oh gitu. Kesian je kepala dia. Sekejap aku ambil all the stuff first. Nanti aku tunjuk kat apa. Ini semua barang-barang yang aku bagi kat dia. Takut. Kita akan buka ni dulu. Okay. Aku tak tahu lah nak record macam mana. Record macam ni kot. Tapi sorry lah kalau nampak selak tidur. Okay.
bubur coklat ni mix. Mix kat dalam ni. Oreo. Milo. Aku tak boleh kalau hampa tak tengok muka aku. Hampa kena tengok muka aku. Aku tak tahu nak letak atau apa lah binatang alam ni. Lepas tu aku bagi kat dia this one. Semua ni aku beli from Mr. DIY tau. So kalau hampa pun nak beli, nak bagi give kat someone, apa boleh beli kat Mr. DIY, okay? Dia ada unicorn juga. So cute. Actually aku nak this one. Nak satu. Tapi tak apalah. I give both lah kat dia, okay? Sini. And then bag. So cute. Bag ni sumpah comel gila nak mampus. Siap ada tali lagi. Tu. Comel. I hope you happy, girls. Kita lipat-lipat dia. Lepas tu kita bubur sini. Sure nak buat mana. And then aku bagi this one dekat dia. Lampu LED. LED kau panggil ni. Lampu lah. Unicorn juga. So cute. Bubur je kat atas ni. Sebab aku tak tahu nak bubur kat mana. Ke tepi ni kot. Lepas tu aku bubur coklat ni. Coklat ni aku tuang lah. Ya Allah, ya Allah. Aku tak tahu kenapa aku packing hadiah macam ni. Tada! Gitu. I hope you happy, adik. I'm very sure you adik. Okay, I'm done. Last, kita bubur benda ni. Sekejap. Siap. Sekarang aku nak tape all this stuff. Aku tak tahu macam mana aku nak tape dia sebab dia macam tu tau. Dia ada lubang. But it's okay. Yo, serabut sangat ni. Gelap tak? Okay. Kita akan tape dia sesama. I'm done. Lepas aku dah siap bubur all the stuff, baru aku teringat yang aku tak letak notes. Tapi tak apalah kan. Bagi aku tak letak notes pun tak apa. Sebab aku bukannya artis yang orang nak notes aku. Ini hanyalah pemenang giveaway dekat YouTube aku. Sebab dia selalu support YouTube aku. So I'm done packing all the stuff untuk dia. Lagi petang kambing ni sibuk dah. Lagi kita akan kita akan post sama-sama. Aku akan tunjuklah aku post apa semua. But now sekarang aku nak check balik dia. So dia bagi aku alamat and other stuff. So aku tak minta lagi alamat ke dia actually. Aku tak sure aku minta ke dok lagi sebenarnya. So wait a minute. Aku pergi check dulu, settle semua. Lagi kita kena petang lagi untuk post. Sekejap aku tutup pintu. So excuse kat belakang ni semua. So sekarang aku nak pergi post barang review tu. Review pula. Barang giveaway. Dah siap dah aku letak kat situ. So aku akan buat apa sesama lah. Kita pergi post barang. Actually ni dah beberapa hari lepas aku packing that giftbox tu. Tapi tak apalah. Aku harap orang tu memahami. Aku pun dah minta detail orang tu apa semua. So aku harap dia happy lah menerima hadiah itu ya. Yeay, dah sampai JNT. Kita akan post barang. Oh my god. Aku cakap gila. Jom. Baca kat phone babo tau. Ya. Ya. Telak. Ayo kan. Ayo. Wan. Rasa jatuh ayam. Bye.
Masuklah YouTube. Apa dia? Tak apa-apa.